Yo, Assalamualaikum, what's up. Selamat datang ke Tech Dip, rancangan tech yang pandai beli, pandai guna. Jadi korang dah pandai beli MacBook, sekarang kita nak ajar macam mana nak guna. Okay, video hari tu kita tunjuk macam mana korang nak screen capture secara streaming lah. Nak buat streaming, gaming ke apa menggunakan OBS, okay. Tapi mungkin kebanyakan daripada korang bukannya nak streaming kan, tapi just nak record screen secara cepat je. Jadi hari ni kita ada tips yang cepat je macam mana korang nak record screen pada MacBook ni. Jadi benda ni mudah sahaja. Jom kita tengok macam mana kita nak buat. Okay, ini kita ada screen MacBook kita. Dan apa yang korang perlu buat ialah korang perlu tekan Command Shift 5. Bila korang tekan Command Shift 5, inilah dia video recording option yang kita dapat untuk MacBook. Okay, sebelum korang tekan kalau korang boleh klik pada mana-mana screen dan dia akan record entire screen. Kalau korang pilih option yang ni, dia akan record selected portion aja. Jadi bila korang pilih, korang boleh adjust lah portion mana korang nak record pada screen korang. Okay, kita pergi record entire screen. Ini juga boleh buat screen capture, jadi korang boleh pilih lah. Ok, ini lagi satu aku nak tunjuk ialah options. Jadi bila korang pergi options ni, korang boleh tengok, korang boleh pilih mikrofon apa yang korang nak guna. Korang boleh pilih mikrofon apa yang korang nak guna lah. So adakah korang nak guna mikrofon webcam korang, ataupun nak guna mikrofon USB korang, atau macam-macam lah. Korang boleh pilih, okay. Dan kalau tak jadi record, just exit je. Okay, kemudian orang tanya, Abang Dip, tapi macam mana saya nak buat picture in picture lah. Saya nak record screen sambil nak tunjuk muka saya macam yang Abang Dip selalu buat tu. Okay, senang juga. Okay, apa yang kita buat ialah, jom kita pergi balik kepada komputer kita. Apa yang kita nak buat ialah okay, korang pergi Finder ni, korang type QuickTime Player. Okay, inilah biasa aku gunakan. Aku guna QuickTime Player. Bila korang dah buka QuickTime Player, korang pergi file, korang tekan New Movie Recording. Okay, jadi bila korang pilih New Movie Recording, apa yang dia akan buat ialah dia akan buka webcam korang tau. Dia akan buka webcam korang, dan korang bolehlah letak diri korang di mana-mana. Okay, macam ni. Korang boleh adjust lah. Okay, di sini, di tepi butang record ni, korang boleh pilih webcam mana yang korang nak guna. Okay, katakan aku tekan ni USB webcam, dia switch pada USB webcam aku yang lebih jelas lah. Okay, so apa yang aku buat ialah aku letak ni. Okay, ini satu lagi benda yang korang jangan lupa nak buat. Okay, iaitu korang kena pergi window, korang pergi view, korang kena tekan float on top, supaya bila korang buka apa-apa, katakan aku buka gambar ni lah. Okay, let's say, so bila aku buka gambar ni, video korang tu masih lagi float on top. Lagi satu yang korang kena ingat untuk tak buat ialah jangan lalukan mouse pada gambar ni. Bila lalukan mouse, dia keluar lah seperti ni. Jadi benda tu korang tak nak buat. Okay, jadi apa yang korang nak buat ialah, okay, ni kita dah record screen sambil ada diri kita kat bawah ni. Okay, apa yang korang nak buat untuk capture semua benda ni ialah senang saja macam kita buat tadi, iaitu Command Shift 5. Okay, jadi bila kita Command Shift 5, di sini kita boleh tekan Record Entire Screen. Jadi anda akan record screen anda sambil ada video anda yang secara kecil ini dekat bawah. Dan begitulah anda buat video picture in picture secara cepatnya tanpa menggunakan software yang special, OBS ke apa. Tak perlu pun, anda boleh buat dekat Mac anda menggunakan QuickTime Player. Okay, jadi itu sajalah teknik yang paling mudah untuk screen capture dan juga buat picture in picture
di MacBook anda. Okay, this has been a tip and tutorial from Tech Deep. Terima kasih Deep Fan banyak-banyak kerana sentiasa mendoakan Tech Deep dan sentiasa support Tech Deep, walaupun tak ramai yang support Tech Deep, tapi korang the Deep Fan is the real MVP. MVP ni apa? Most valuable player. Okay, thank you very much. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komen komen bawah. Okay, peace out.